guys, sila like, comment, share, subscribe. Hai temanan ini namanya PUBG. Woi, kita main PUBG ni lah. Game ni game PUBG. PUBG, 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 PUBG. Lawak Rori. Ha, nak tengok cerita Indonesia ke? Oh, okay. Enak ni sangat. Ni bukan enak, ni sedap lah. Oh, sedap. Tapi apa? Ah, aku tahu. Rori, mesti Rori jadi alien. Oh, Rori jadi alien. Moon illusion. Okay, like, share, sub. Ui, ni channel awak ke apa? Lepas MacD pun si boleh. Dan lepas ada Rory jadi naga ke? Minta maaf Rory, minta maaf Rory. Okay, apa sal rosak ni? Sebab Cu Waaah Cun.